Sebab doktor cakap kalau lambat sikit ni boleh masuk stage 3. Kalau stage 3 ni bahaya lah, boleh bawa fatal lah. Tak, aku dah rasa OIB. Oi, bengkak. Ya Allah, naik kat BP tu. Assalamualaikum Haris, khabar? Waalaikumsalam, khabar baik. Haris, apa cerita ni Haris? Sampai masuk hospital, saya tengok gambar lain macam. Biasalah, orang-orang kat luar sana kalau nak buat BB macam ni, 1 juta, 2 juta. Saya original, boh. Asli. Asli, botak daripada tebuan tanah terus. Tebuan tanah terus, nasib baik tu. Kalau setengah orang kalau allergic tu bahaya tu kan? Ya, saya allergic lah tadi masalahnya. Ui, allergic juga? Allergic juga sebab tu naik sampai macam kipas cap udang. Macam mana cerita? Apa cerita dia, Arif? Macam mana boleh, kat mana masa tu? Macam mana boleh terkena Haris, dengan tebuan? Haris sebenarnya dekat Ipoh ada buat misi bantuan dengan Ustaz Ebit. Jadi kebetulan pula time pagi tu pukul 6 pagi tu sebenarnya Haris tengah berebut dengan kawan Haris masa tu nak mandi. Alright. So Haris tengah-tengah mandi, tengah cuci-cuci muka, kebetulan yang tebuan tu dia pergi hinggap dekat Haris punya towel. So Haris tak perasan, lepas cuci muka tu Haris terus ambil towel tu, terus lap muka. Bila lap, tebuan tu terperangkap di antara muka dengan towel Haris. Okay. So dia terus sengat, terus naik terus. Masa sengat automatic tu, dia terus naik. Masa sengat tu rasa apa? Macam of course kalau perasan mungkin rasa sakit, tapi mula-mula Haris ingatkan ada kaca ataupun duri dekat Haris punya towel tu. Okay. Sebab dia cucuk tu memang dalam lah. Tiba-tiba rasa macam ada benda hiris tau. So saya pun macam, oh sakit ni, sakit ni. So bila buka bunyi zzz, dah tahu dah ni tebuan dah ni. Tu yang bila habis tu terus naik lah, bengkak terus. Sebelum ni Haris tahu tak yang Haris allergic dengan tebuan? Kalau ikut kan tak tahulah, tapi tak, sebab tak pernah kena kan. Jadi apa apa yang berlaku lepas tu? Bila dah kena tu, tiba-tiba muka naik terus tu kan? Naik terus. Haris pergi solat subuh. Solat subuh macam biasa. Lepas tu bila solat subuh, lepas solat subuh tu tengok macam teruk sangat. Kawan Haris yang mana yang dalam tim yang sama juga, bawa pergi KPJ Ipoh terus. Terus pergi sana terus lah? Sebab doktor cakap kalau lambat sikit ni boleh masuk stage 3. Kalau stage 3 ni bahaya lah. Boleh bawa fatal lah. Bawa fatal lah. So sekarang ni kondisi Haris ni macam mana sekarang? At the moment. Sekarang kondisi Haris alhamdulillah, kalau dah tengok bibir ni dah makin better dah. And dia dah back to dia punya place, normal place balik. And kalau ikutkan sebelum ni lagi teruk lah. Ni dia dah, sebab doktor dah jab ubat semua dah bagi ni. And alhamdulillah Haris warded ni pun sebabkan Haris low blood pressure tadi. Okay. Sebabkan kena sebut sengatan tu ke atau sebab lain? Sengatan tu Haris jadi low blood pressure and boleh pitam. So benda tu kalau Haris lambat sikit, doktor cakap sebab time tu gatal dah tekak. So takut tekak ni dia bengkak. So takut tak boleh nak bernafas. Tak boleh nak bernafas. Faham. So nasib baik pergi awal lah. So macam mana Haris? Ini bagi Haris bila benda ni berlaku, prognosis dia apa daripada doktor sekarang ni? Ada moment. Berapa lama nak sembuh? Berapa lama akan masa sebenarnya? Dia cakap esok dah boleh discharge lah, pukul 10 pagi esok. So ini kerana dapat rawatan awal ni memang insyaAllah alhamdulillah semua selamat. InsyaAllah okey alhamdulillah lah. Sekarang ni dah normal lah, tak ada apa, cuma nak bagi ni back to normal lah. Tak, saya adjust sikit. Macam mana Haris? Banyak yang Haris buat tahun ni, banyak juga yang Haris kena COVID-19 baru terkena hari tu kan? Itulah, saya pun tak tahu. Orang lain kontroversi semua. Lain macam kan, saya punya kontroversi tak habis-habis pasal anduda lah, pasal COVID lah, pasal ni lah. Allah, saya pun tak tahu lah. Tapi saya terima je. Tapi apa-apa pun, kesakitan ni pun Allah yang bagi. Betul. Sihat ni pun Allah yang bagi. Betul. So saya anggap benda ni Allah dah takdir untuk saya kena. So itulah, saya pun terima je. Tak ada apa, saya pun happy je, tak ada apa masalah pun. Itu yang nak tanya tu, sebab kena pula masa nak buat bantuan macam ni kan, bersama dengan Ustaz Ebit kan. Apa Haris ni perasaan ni? Adakah ini bagi Haris tak? Happy, saya happy. Saya bila saya kena tu saya gelak. Mula-mula memang sakit lah. Tapi lepas pada tu saya gelak. Sebab saya rasa macam, ya bila Allah kena kat saya, mana Allah ingat kat saya, Allah sayang saya. Dan ini tak menghalang Haris saya untuk teruskan buat benda-benda tak, luar, tak benda-benda kebajikan. Tak menghalang langsung. Macam mana pula sikit kerja? Adakah adalah, kena cuti tak? Sebab sepatutnya esok Haris dah kena dekat KL ada syuting. Tapi boleh postpone kejap. Sebab doktor kata syuting dengan saya sepatutnya pukul 10. Tapi tengoklah esok macam ni. Kalau esok tak boleh nak shoot, tunda pada hari Ahad. Okay. Tapi kalau boleh shoot, esok buat hari petang sikit lah. Right. Last Haris, last.
semua yang melanda, semua yang kena, tapi semuanya ada kebaikan dia, ada dia punya positive impact. Betul. Semua kan. Untuk Haris sendiri, Haris rasakan apa lagi yang lepas ni yang Haris akan sanggup hadapi. Kan? Oh, macam-macam kena kan. So, ini macam ujian kan. Ini ujian lah. Saya apa-apa yang Allah bagi, saya terima je. Sebab benda apa-apa yang jadi ni sebenarnya, walaupun orang cakap kenapa kau buat video ni semua kan, tapi bagi saya ni adalah kenangan manis bagi saya. Betul. Kenangan manis nanti nak tunjuk kat anak-anak semua kan. Tak salah pun berkongsi. Awak kira tak salah pun nak berkongsi. So kita share the positive buat ada setengah orang kan. Bila kena je, oh, dia terus down. So itu akan jejaskan lagi kesihatan dia. Betul. So bila kita happy, satu, mak kita pun tak risau. Ayah pun tak risau. Haris post tu pun sebabkan tak nak bagi mak risau lah. Faham. Itulah dia. Jadi so, jadi Haris memang secara keseluruhannya menerima dengan reda. Dan sebab nak buka apa, yes. Haris? Sejak ke belakang ni memang nampak Haris pun dah tak macam dulu lagi. Bukanlah kata melo. Tapi dah tak ada lagi gila-gila sangat macam dulu kan. Konten-konten semua kan. Kita gila tu ada lagi, tapi kita ada limit lah. Dah ada limit lah sekarang kan. Dan semua diterima dengan redha ya, Haris eh? Yes, betul. Haris, thank you so much. Saya tak nak buang masa awak sangat sebab awak tengah belum betul-betul sihat. Penat lagi tengah kan. Mamai. Sebenarnya tak ada benda bukan-bukan ni cerita kan, tengah mamai kan semua kan. Okay. Terima kasih banyak. Harap-harap sihat sebab lepas tu boleh sambung kerja, boleh sambung amal semua everything, Haris eh? InsyaAllah. Okay, Haris, all the best. Thank you so much, Haris. Jumpa lagi, Haris. Assalamualaikum. Assalamualaikum.